Ame lo bere ame le thonya mai. Thonya hile. Yare thonya thokui khati wale. Ame le nyati wale mo dar bu ban ni lai. Ame le nyati ni da ju chi na ta da ju chi gzo bien. Wada na bere ore war ko de mi. Ni lo ge o chu kle udu bu da ma ne o ke. Kerja tola dalih orali. Ia ada apa yang lema, tanya hilir. Orang mahu kita buat apa? Belanja pima. Beli ni lah kapu yang. Belanja pima. Okay, orang yang ti, kan ni lah, yang ti, orang mahu kita kini ni ulang. Mata kiri malang caca, kami wila hair mamia. Hello. Mamia. Kalau eh, banyak bilan, banyak bilon, dolar dan dollar. Mau tuna, kalau nak, mau tuna. Sabiara apa di lo eh? Lo nak berapa? Cara coklat itu kare. Berak. Mana nama? Ni dah cuci dah cuci mana? See Heather. Hello, I'm Maya, Daddy. No. Oh. No, no, no. Then, no. But they will. Bagaimana tidak ya? Kayaknya, mau tali, panila. Tadi ada daki mau buat, daki awam ini tak, tak perlu daki posisi je. Not at all.
那他长得也烦你了，那他长得家就叫了嘛。 两个手绢了，手绢人家提着，抱了咋起来了？ 去吃了喂，我别在那讨厌，黑嘞的，黑嘞讨厌黑嘞，讨厌了喂，我讨厌了嘞了，走路，一点都不多的。 เบร่าเว้ยอะไรบุ๋มมาไม่เนี่ยอีเมนี่อันเดียร์อันเดียร์อันยาปิ้งนะเบร่ามาเว้ยเดี๋ยวกว่านายเดี๋ยวบ้ามาถ่ายมั้งล้อเสร็จแล้วอบจะช่วยดึกเดินมา Bebe, tu es dans la nature, ni les autres choses.